ور القران السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارخام ان الله كان عليكم رقيبا Ya أيها الذين آمنوا تقوا الله وقولوا كولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Saudara-saudara Nabi Muhammad Hadi Syahudin, saya berdengar ini berikan kebaikan. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan limpah kurnia dapat kita menyambung kembali kuliah tafsir ini. Dan saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu kita من الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك لا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضخى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبلت لهما سوآتهما واتفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى صدق الله العظيم Maka kami آدم Hai Adam, semuanya Iblis adalah musuh bagimu dan bagi istrimu. Maka sekali-kali, janganlah sampai dia mengeluarkan kamu syurga. Yang menyebabkan kamu akan menjadi seraka Semuanya kamu tidak akan kelaparan dalam syurga ini yang tidak akan teranjam Dan semuanya kamu tidak akan merasa dahaga dan tidak pula akan ditimpa panas matahari dalamnya Kemudian syaitan merisikkan fikiran jahat kepadanya dengan berkata Hai Adam, mahukan saya tunjukkan kepada kamu pohon khuldi dan kerajaan yang tidak akan binasa Maka keduanya memakan dari buah pohon itu Lalu nampaklah bagi keduanya aurat-auratnya Dan mulailah keduanya menutupnya dengan daun-daun yang ada di syurga Dan terhakalah Adam kepada Rab dan sesatlah dia Kemudian Rabnya memilihnya Maka dia menunggu tawadnya dan memberi petunjuk Saya mendengar yang rahmatin yang dikasih waslian Pada kuliah lalu kita telah bincangkan Mengapa Allah SWT menggunakan di sini, di sini Perkataan sebab tashqa Tashqa adalah merujuk kepada seorang Iaitulah kepada Nabi Adam Walaupun sebelumnya datang dalam bentuk Dorang pala yukhriyan nakuma Tapi di sini tashqa Dia digunakan bentuk tunggal Penggunaan bentuk tunggal ini Boleh jadi untuk mempersamakan bunyi fasilah fasilah ni maknanya akhir ayat Agar sama saja bunyi innalaka alla innalaka alla tajua fiha wa la ta'ra wa annaka la tadhma fiha wa la tadha bunyinya semuanya ra kha tashqa dan sebagainya itu namanya muraa fasilah Agar sama fasilah kedudukan baris atau bunyi muzik akhir bagi setiap ayat Sebagai ulama memahaminya kata antashkani tertuju khusus kepada Nabi Adam kedudukannya sebagai ketua keluarga dan ayat ini mengisyaratkan bahawa di atas beban seorang suami atas bahunya terpikul kewajipan memenuhi keperluan isteri dan anak-anak isteri tidaklah berkewajipan untuk berusaha mencari nafkah walaupun dalam masyarakat sama Islam tidak melarang baginya membantu suami Bila cost of living kehidupan di bandar berat untuk ditampung seorang maka isteri mengaka untuk bekerja untuk meringankan beban tersebut jadi tuan-tuan yang dirahmati dan dikasih sekalian Pendapat ni jelas Hanya masih diperlukan penjelasan Tentang bentuk tunggal pada ayat-ayat berikut Yang berbicara tentang lapar Yang berbicara tentang telanjang Yang berbicara tentang haus Yang berbicara tentang keperluan Untuk dapat perlindungan Karena tentu saja perkara tersebut Merupakan keperluan pokok manusia Tanpa perbezaan di antara lelaki dan perempuan Agaknya lebih baik untuk menyatakan bahawa penggunaan bentuk tunggal dalam ayat ini dan ayat-ayat yang mendatang ditujukan khas kepada suami selaku ketua keluarga yang bertanggungjawab tentang keluarganya sekaligus untuk mengisyaratkan kesatuan jiwa raga setiap pasangan suami isteri sehingga kepedihan rasakan oleh seseorang adalah kepedihan isterinya demikian juga dalam konteks lapar, dahaga dan lain-lain jadi penggunaan bentuk tunggal di sini pesan Allah yang dilupakan itu disampaikan kepada Nabi Adam dan kerana itu pula segala yang berkaitan dengan dindingan tersebut ditampilkan dalam bentuk tunggal. Ada pun bentuk dua yang terdapat pada ayat-ayat lain dalam surah ini. Maka perkara tersebut memang seharusnya begitu. Agar tidak diduga bahawa apa yang diguraikan itu khas untuk Adam tanpa melibatkan isterinya. Jadi ini penjelasan ini kebanyakan para ulama tafsir tuan-tuan ini muliakan Allah sekalian. Jadi ayat yang sedang kita bincangkan di sini peringatan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Adam innalaka la tajua fiha wa la ta'ra wa annaka la fiha wa la tadkha di syurga ni wahai Adam kau dan isteri kau tidak perlu susah payah untuk memenuhi keperluan kehidupan kerana semua telah disiapkan semuanya kau tidak akan lapar sesaat pun dalamnya kerana segala makanan terhidang dengan banyaknya memenuhi kehendakmu selera mu pakaian semuanya telah tersiap dengan beraneka rupa bentuk warnanya Tadha boleh diambil berkaitan duha Yang merujuk pada waktu matahari terbit Tingginya lebih kurang sepenggalah Sepenggalah ni tuan-tuan Kadar satu galah Waktu sayang sunnah duha sebagai contohnya Waktu sayang sunnah a'id Idul fitri, idul adha Jadi tadha ni difahami dalam erti Tidak kena cahaya matahari yang membakar Ada pula yang berpendapat bahawa sesuatu disebabkan kerana juga tidak ada Langsung cahaya matahari yang panas Sehingga seorang tak perlu berteduh Ramai ulama' yang memahami maksud di sini adalah naungan Iaitu rumah Sehingga ayat tersebut menyatakan Kau tidak perlu pada rumah Kerana dalam syurga Istana-istana yang indah Tak disediakan untuk uninya Tidak akan rasa panas sama sekali Cari matahari lembut saja. Dengan demikian Ayat ini menyebut dengan jelas sekali Keperluan asas manusia itu Di mana sahaja mereka berada Iaitu Pakaian Makanan Dan tempat tinggal dan inilah perkara yang bersifat material Yang paling minimum yang diperlukan oleh manusia Tuan-tuan, ayat ke-118 ini menghimpunkan, menggabungkan perkataan lapar dan telanjang Sedangkan ayat ke-119 pula menggabungkan perkataan dahaga dan juga terik matahari Biasanya, lapar dan dahaga itu yang perlu digabungkan Sehingga, kalau mengikut kebiasaan, itulah yang biasa kita dengar Tapi kenapa tidak dihimpunkan seperti ini, tuan-tuan? Lihat firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 11, 17 ni, innalaka alla taju'a fiha wa la ta'ra. Apa pula kaitan lapar dengan teranjam Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadkha. Kamu tidak akan haus dan tidak akan disengat, dibakar oleh cahaya matahari yang panas. Logik akal menggambarkan di sini innalaka alla taju'a fiha wa la tazma. Wa annaka la taju'a wa la tadkha. Wa annaka wa annaka la ta'ra wa la tadha. Baulah kena. Kenapa Allah sebut tidak lapar dan tidak telanjang, tidak haus dan tidak panas? Kan makan berkaitan dengan minum, pakaian berkaitan dengan kulit terdah ke matahari, bukan begitu? Ini logik akal lah kalau kita lihat. Kita akan lihat pandangan Ibn Ashur dalam tafsirnya Tahrir Tanwir mengatakan bahawa pemisahan itu, pemisahan perkara ini supaya nampak banyak nikmat yang tersendiri Makan lain daripada nikmat hilang dahaga Pakai lain daripada nikmat Tersamak daripada cahaya yang bahang Kalau dah digabungkan Boleh jadi ada yang menduga nanti Nikmat tu sama saja Lapar dengan dahaga samalah Ini masuk ke tekak juga Kalau teranjang Nikmat pakai baju Sama dengan nikmat terlindung daripada cahaya matahari yang panas Tak sama tuan-tuan sebenarnya kita pakai pakaian yang elok pun belum tentu Selamat daripada cahaya matahari Mungkin pakaian yang kita pakai itu boleh membahayakan kulit kalau dia tak dapat menyala peluru dengan baik kan tuan-tuan logik akal ni. Itu memang terbukti. Dan makan dan minum perkara yang lain. Kita pernah jalan nak makan ke tu. Tak tuan-tuan kita haus. Kita nak minum, dapat minum ya Allah nikmatnya orang berbuka puasa sebagai contohnya. Lihat ya, kan? Jadi terserah Allah SWT Membahagikan kepada empat Duduknya nampak macam janggal Tapi hakikatnya saya tampak lagi Nikmat tersebut lebih jelas Lebih perinci kalau kita nak gambarkan telanjang adalah satu kehinaan yang nampak di hadapan mata tapi lapar benda yang bersifat batinia yang tak nampak demikian juga haus haus bersifat batinia yang kita tak nampak haus, dahaga dan perkataan tadha adalah benda yang bersifat lahir iaitu panas matahari yang kena ditampung dengan teduhan sebagai contohnya jadi dua perkara bersifat latinia, dua perkara bersifat lahiriah. Jadi ini tujuan penggandingan dua perkara yang berbeza lahiriah dan batiniah dan dikuatkan lagi sekali lahiriah dan batiniah dalam ayat ke-119. Jadi tuan-tuan yang dan dikasih usia Inilah antara kehebatan dari Allah SWT Bukan saja untuk murah afal sila Nampak ujungnya cantik Baris ujungnya sama Musikahnya tersusur rapi Tapi ia juga di sebalik penggunaan perkataan tersebut tidak ada keterbetulan. Semuanya ada satu hikmah yang telah Allah tetapkan yang dapat disahami apabila kita melihat meliti pandangan para ulama. Dalam ayat berikutnya satu Zakat Lu bila Allah gambarkan Amuz bila hina rajim. Fawasfasa ilaihi syaitan. Qala ya Adam hal adulluk ala syajaratil khuldi wa mulkil la yabla. Maka syaitan bisikkan kepadanya dengan berkata Wahai Adam, mahukah aku tunjukkan kepadamu pohon khuldi dan kerajaan yang tidak akan binasa Pohon, khuli dan kerajaan yang tidak akan binasa Dalam, kalau kita lihat dalam sahih Tafsir Al-Inqasir diterjemahkan di sini Membisikkan fikiran jahat kepadanya Berkata, Wahai Adam, mahukah aku tunjukkan kepadamu Pohon keabadian Khult Khalidina fiha Maknanya khult merujuk kepada abadi Kekal Dan kerajaan yang tidak akan binasa Ini tafsiran yang dikemukakan oleh al-imam Al-Inqasir yang diterjemahkan oleh Sahih Tafsir ini Kathir oleh para ulama. Jadi yang digunakan di sini oleh Allah Subhanahu Wa Taala dulu kita pernah bincang dengan surah Al Araf ayat 21 satu waqasama huma ini lakum alamin al nasihi ayat lain melengkapkan bicara kita di sini kan berkenaan dengan perkara isu sujudnya malaikat kepada Nabi Adam yang di tujuh tempat daripada Al-Quran kita nampak macam berulang-ulang Tapi tidak sebenarnya tuan-tuan Kalau kita lihat dalam ayat surah Al-A'raf Ada lagi penekanan dari aspek yang lain Setiap kali pengulangan tu ada nilai tarbiyah Itu sebab pentingnya Kita mengingatkan anak kita sayang nak Nak salat ke belum? Nak kan bunyi di lain Mesej dia lebih tegas Maka dia pengukuhan Yang bersifat untuk mengingatkan Ada nilai tarbiyah di situ Dalam ayat kedua satu surah Al-A'raf Bila Allah gambarkan وَقَاسَ sama إِنِي ini لَا مِنَ نَاسِعِينَ Nampaknya syaitan bersumpah selepas Nabi Adam seolah-olah enggan melakukan perkara yang terlarang itu. Allah telah menjadikan Nabi Adam dan isinya supaya tidak makan setiap buah-buahan, boleh boleh makan buah-buahan yang lain, melainkan pokok tersebut. Tapi iblis berusaha untuk mempengaruhi keduanya sehingga keduanya pun makan dan salah satu sebab makan kerana syaitan memujuk, membujuk, merayu dan akhirnya bersumpah. Pokok ni pokok fruit. Pokok yang akan mengekalkan kamu kalau kamu makan. Dalam hadis pokok ini disebut juga sebagai pokok khuld iaitu satu hadis riwayat Abu Dawud at-Tayalisi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda sabda inna bil jannati shajaratan yasiru wa kibu bi dhillha mi'ata 'amin ma yaqta'uha wa hiya shajaratul khuld sebenarnya dalam surga ada sebatang pokok kalau seorang yang menaiki kenderaan berjalan di bawah naungannya selama 100 tahun belum tentu dia dapat melepasinya Iaitu pokok apa wahai Nabi? Pokok Uhud Hadis ini diwakilkan diluat, juga oleh Imam Ahmad Ia buku yang besar Tuan-tuan yang dilakati dan dikasih Allah Ini adalah Gabaran yang dikemukakan oleh Al-Quran Al-Kari Para ulama berbeza pandangan Bagi so, contohnya Kita lihat dalam ayat Salud Tafasir Tafsir Al-Aisar ni Tuan-tuan yang boleh sekian. Tafsir Al-Aisar Oleh Syekh Abu Bakar Jabir Jazairi Satu tafsir yang menarik Tafsir namanya Al-Aisar Tafsir yang paling mudah Memang metodologinya pun mudah Metodnya mana hajinya Namun tafsir kan mudah Untuk kita faham Tak ada huraian panjang lebar dan Nabi Adam pun mempunyai tawaran tersebut Menerima bisikan Hawa Bisikan daripada Iblis Dan Hawa lah yang mula-mula makan Diikuti Nabi Adam Ini perizan pandangan para ulama lah tuan -tuan. Siapa yang makan dulu Makan bersama-sama ke Tapi yang pentingnya Kedua-dua makan Yelah ada isteri kita Apa isteri kita ajak Begitu Pada akal kita logik diterima kita pun menyertai lah tak dapat dipisahkan seorang laki daripada isterinya jadi ini yang digambarkan dalam Quran fa akala minha ha, lalu kedua-duanya pun makan dalam nama Allah Subhanahu wa taala di sini fa akala minha fa balat lahum sawaatuhuma wa tafiqa yakhsifani min warqil jannah nampaknya tuan-tuan makannya Nabi Adam ni bukannya banyak sebab setengah ulama mengatakan untuk menggunakan perkataan di sini Valla Valla Fagawa Fagawa ni makna Valla kurang tepat Nanti kita lihat kenapa para ulama tidak bersetuju perkataan Gawa ni Riwaya wujud kepada Zalal Sesat Sesat Nabi Adam ni macam sesat manusia biasa ke Yang jauh daripada tunjuk Allah Tidak tuan-tuan Ini berlawanan sekali Dan selepas itu Allah telah milih Nabi Adam AS menjadi Nabi-Nya Berbeza daripada perspektif kafir khasnya Mas Masihia yang mengatakan bahawa taubatnya tidak diterima Allah lantas lantasan lantaran itu perlu diutuskan anak kepada Tuhan untuk disempurnakan pengampunan kepadanya. Dan ini kita bincangkan perkara ini dengan kuliah akan datang dengan izin Allah SWT perbezaan perspektif muslim dengan perspektif kafir. Allahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa, walhamdulillahi alami, wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.